Cepatlah. Atas ke bawah akit. Nanti semua kena pilih. Awak pilih dulu. Mami tengok siapa yang banyak. Okay, Eric, atas. Bismillah. Okay. Baby shark. Okay, Ame baby shark. Baby shark. Sabar. Okay, adik. Nak pilih mana? Atas. Okay, ambil. Okay, kita Bad word. Okay. Okay, Eric penentu. Eric cepat. Eric penentu. Eric penentu tak. Baby shark ke wet word. Okay. Bawa. Wet word. Apa? Wet word. Mandi. Mandi. Baju kolam tak ada. Tempah. Wah. Assalamualaikum, apa khabar semua? Okey, hari ni kami on the way nak pi Kolam. Wet world. Okey, manakan mami ada buat trick. Apa tu yang teka tu kan. So kita pi. Tapi kami tak tahu ramai ke tak, so kita test dulu. Kita pi dulu. Sampai sana baru beli tiket. Kalau dah nak pi kat Shopee ada tiket, tapi tak boleh dah tengok keadaan. Kat sana ramai ke tak. Kalau ramai kita cancel. Okay, bye. Tetapi nampak kereta parking. Anak pergi. Ha, sampai keluar kat sini. Ha. Anak pergi juga. Ha. Dah sagi. Hilang ke sagi? Oh, ha, kalau dah batuk aje tak boleh nak main. Betul. Eh, inilah apa yang ready tu. Sini sana. Anak pergi juga. Pergi juga. Ramai sangat. Tak lama nanti. Ya. Kita pergi baby shark eh. Tak nak mandi. Baby shark boleh lompat-lompat. Tak nak. Dia nak mandi. Dia kemarin pun batuk ni. Hmm. Baby pun batuk. Kau batuk palsu. Ya. Haa. Dia batuk. Kan. Kena terima. Terima. Kita kena belajar menerima. Kodok dah kodar. Haa gitu. Takdir Allah menentukan. Aku nak jadi ustaz. Haa dengar. Akib bersetuju lah. Akib batuk lah. Haa. Haa. Ni pun tengok. Ramai orang. Ramai. Nak pergi. Haa. Haa. Macam mana nak pergi ni? Ni nampak ni. Ni beratok ni. Haa. Kau boleh main pun awak. Kita masuk aja sini ah. Ha, parking pun tak ada. Ha, ada parking dalam ni ah. Takkan nak parking kereta-kereta kat luar. Nanti orang langgar nanti. Ha. Nanti beratok saja. Parking sini.
apa tu. Air yang tak masuk lagi tu. Ha. Sebab penuh. Tak tahulah nak tunggu siapa. Tak lama mandi. Ya, masalahnya kalau orang air sangat. Ha, ni parking tak ada. Nak parking tepi tu nanti kelak-kelak kereta hilang. Ha. Macam mana? Tengok ni baru sampai tu. Ha, ramai-ramai lagi. Ni berapa ni? 10 orang. Ha. Tengok tu orang pegang. Orang pegang pelampung berata panjang gigi. Kat atas tu? Tu, tepi tu. Alah, yang warna kuning-kuning. Oh, tu nak queue, yeah. Ha, tengok. Ha. Ya, tengok tu. Ya Allah, sampai situ. Ui, tu nampak kami beratuk tu, tangga tu. Ha, macam mana nak main? Eh, jangan. Mami kepingsan kat situ kan. Sebab Daddy tu pernah macam ni, ramai sangat, tak syok. Nak mandi pun kan? Sekali pun. Sempit-sempit gitu. Ayahlah tengok ni. Kita Baby Shark. Ramai sangat. Baby Shark tu. Baby Shark. Itu nombor 2, itu nombor 2 kan. Nak off dulu kan mami? Off dulu kan. Dah nangis juga. Astagfirullahaladzim. Bukan mami tak nak bagi. Tengok ramai. Ni, pagi pergi sini. Beratu bulatan. Dululah tadi off dulu. Sebelum macam-macam kejadian. Ya Allah. Okay, bye.